Okay, Assalamualaikum. Good morning everyone. Hari ni Morning. internet saya yang bermasalah. Saya tengah pakai hotspot lagi sekali. Kalau tiba-tiba ada saya terhilang ke, lagging ke, tunggulah nanti saya muncul semula kalau tiba-tiba lah berlaku tu. Okay, so now kita nak continue. Yesterday we stopped until how to find specific terms. I believe yes. Semalam kita discuss kalau soalan tu minta general term or specific term, kita dah introduce this formula TR plus 1 means that you don't have to expand the whole equation tu. Okay, and then kita baru buat dua example. First, kalau soalan nak cari term, so kita compare tempat T. And then second one semalam kita nak cari terms yang ada X cube. And then saya sambung lagi sikit hari ni ada lagi dua example. Okay. So example 31 first. So we have to find the coefficients of y to the power of 5 and x to the power of 6. Okay. So careful with the word coefficient. So dia akan effect kat cara kita tulis jawapan akhir nanti. The way we write our final answer. In the sense of calculation, jalan kerja tak ada masalah. Dia sama je macam biasa. Okay, so first step as usual, identify your A, your B and then your N. Because all these three things kita nak substitute into formula. Saya tulis kat atas formula kita. TR plus 1 equal to NCR A to the power of N minus R B to the power of R. Okay, so substitute one by one into our formula. So A tu saya dah gantilah X, B dah saya dah ganti Y and then N kita dah ganti 9. Okay, so make sure awak munculkan ini dulu. Normally this is your first marks. Markah pertama ada kat sini. You substitute the correct item into the correct formula. Okay, after that, identify soalan nak apa. In this case, first one we have to find y to the power of 5. So, kalau kita nak cari y to the power of 5, kita kena compare dengan y. So, y yang ada dalam formula kita dah masuk tadi is y to the power of r. So, we compare that thing. Straight away from there, we know our r is basically 5. So, bila dah tahu R is 5, substitute back R equal to 5 into our formula. So, dia akan jadi T 5 plus 1 equal to 9C5 X to the power of 9 minus 5 Y to the power of 5. And then simplify this up, we basically want to find T6. And then 9C5, awak tekanlah calculator, akan dapat 126 X to the power of 4, Y to the power of 5. Okay, sampai semalam kita belajar yang ni. Okay, tambahan kat soalan ni, tadi saya highlight word coefficient. Coefficient tu kalau direct translation would be perkali. Perkali kepada terms tu. So kalau dia nak coefficient of Y to the power of 5, means that kita cari perkali kepada Y kuasa 5. Senang cerita tutup Y kuasa 5 tu. So kalau saya tutup Y kuasa 5, our answer will be 126 X to the power of 4. Siapa yang darab dengan Y kuasa 5? Saya boxkan. Okay. Siapa yang darab dengan Y kuasa 5? That would be the coefficient of it. Okay. Now, soalan nak X to the power of 6 pula. Okay. The same thing lah. Kalau dia nak X, awak cari X. Tempat kita nak compare X. X to the power of 9 minus R. So directly compare this. We have R is basically 3. Saya compare kuasa je tu. Okay. So once you get value of R, once again substitute into our formula. In this case, we have T of 3 plus 1. So 9C3. X 9 minus 3. And then last one, Y cube. So this would be equal to T4 term 4. 9C3 tekanlah calculator once again. That would be 84 X to the power of 6 Y cube. Okay. Ingat tak boleh tinggal macam ni sebab soalan minta coefficient. So our coefficient of X to the power of 6. Kita kena ambil siapa yang darab dengan X kuasa 6 tadi.
So ada 2 terms there, means that our coefficient would be 84y cube. Okay, settle. Itu cara kita cari coefficient. So soalan boleh berubah-ubah lah. Contohlah dia kata dia nak saya ambil yang ni tadi Kalau saya nak coefficient of x to the power of 6 y cube. So maksudnya yang tinggal constant tu je lah. Jawapan awak akan jadi 84. Benda tu dia boleh berubah ikut kehendak soalan. Okay, coefficient settle. Next kita pergi. Boleh saya proceed? Boleh. Okay, saya Boleh. proceed Alright, example 32. The same thing, find the terms. Nampak terms tu awak dah tahu dah. You have to use TR plus 1 formula. Tak nampak word expand. Tak ada dia suruh expand tu, tak adalah yang panjang-panjang tu. That is independent of X. This is famous one lah. Soalan famous. Dia suka keluar perkataan tu. Independent of X. Okay, in the expansion of the whole thing. Okay, selalunya student kat sini dia tak tahu independent of X ni soalan nak apa sebenarnya. Kalau kita direct translate, independent tu apa? Merdeka kan? Merdeka daripada X. Bulan 8 sekarang ni tiba-tiba. Okay, ataupun bebas daripada X. Maksudnya kat sini dia nak term without X. Constant lah senang cerita. Term tu akan ada nombor je. Dia tak ada X dah. Term without X. That is independent of X. Or kalau soalan yang lagi direct, dia tak guna independent ni, dia akan cari find the constant term. Term yang ada nombor sahaja. That's also independent of X. Okay. So bila nampak macam ni, apa kita nak compare? Selalunya kita compare dengan apa yang soalan nak kan? So kalau kita tak nak ada X, maksudnya X kita mesti X kuasa kosong. X to the power of 0. Sebab bila X power 0, X akan hilang. So hint dia kat sini lah, awak kena tahu nak kena compare dengan siapa. Alright, so next step, saya ulang step yang sama kat sini. Ada A, ada B, ada ada N. Masukkan kat dalam formula. Okay. Lepas dah masuk formula, tadi stepnya kita kena compare. So now saya tahu saya kena compare dengan X to the power of 0. Okay. After that, careful. Ini semalam soalan pun kita dah buat. Tengok kat mana kita nak compare, kita ada problem. Because X sekarang ni, saya tengah highlight colour kuning, ada kat 2 tempat berbeza. So kita tak boleh nak terus compare dengan X to the power of 0 sebab dia ada kat 2 tempat berbeza. Maksudnya kita kena simplify dulu, jadikan X as single term. So the next step, itu yang saya pecah satu-satu. Semua saya ambil satu-satu kuasa. So 2 to the power of 12 minus R. After that, X cube also to the power of 12 minus R. Negative 1 to the power of R. Last one, X. X on denominator part. Hati-hati. So, kuasa kena tukar jadi negative. So, that's why we get X to the power of negative R. Okay. Dah pecah satu-satu. X awak dah boleh satukan. Using rule of indices, when it comes to multiplication, you have to add up your power. So, kuasa tu saya tambah je lah. 36 minus 3R plus with R. That's how we get 36 minus 4R. Itu kita simplify biasa je. Yang lain, copy back. Tak ada apa-apa beza kat situ. Okay. Once our X as single term, awak dah berjaya tukar X as single term, barulah compare. So, compare with actually X to the power of 36 minus 4R. So, if we compare the power, we gonna get R is basically 9. Dah dapat R equal to 9, substitute back. So, this is basically T of 9 plus 1 equal to 12C9. 2 to the power of 12 minus 9. Negative 1 to the power of 9. And then last one, X will be 36 minus 4 times 9. Lepas tu awak simplify lah. So, we basically want to find the 10 term, T10 equal to, the whole thing ni awak tekanlah calculator. 12C9 times 2 cube times negative 1. Sebab negative 1 kuasa 9, negative 1 lah. X ni automatic akan jadi X to the power of 0. Dia habis dah. So, final answer here should be negative
1760. Memang terus kita dapat constant terms. This is basically independent of X. Itu yang dia nak. Ini soalan Miss, saya. Mhm. kalau X kuasa kosong tu biasanya kita compare based on soalan Yes. Yang maksudnya kenapa saya compare dengan X kuasa kosong ke? Ya. Ya, sebab soalan tu nak independent. Sebab dalam soalan ni. Independent of X. Apa yang kita nak compare, kita kena tengok soalan. Soalan boleh berubah-ubah. Yang ni kebetulan dia nak independent sebab tu saya compare dengan X kuasa kosong. Okey ke? Okay. Ha. Thank you, Miss. Alright. So soalan ada 4 jenis lah. Selalunya yang macam ni. Saya patah balik daripada awal 4 jenis tu. First soalan boleh minta dia nak term ke berapa. Yang macam ni. So dia nak T6. So awak compare lah. Kat tempat saya compare ni, saya compare T6. Okay, itu pattern pertama. Dia minta term. Okay. Pattern kedua, dia suruh cari term yang ada apa. Macam ni contohnya dia nak term yang ada X cube. Sebab tu saya compare dengan X cube. Okay, tu jenis kedua. Jenis ketiga yang baru kita buat tadi, dia nak term yang ada coefficient. Itu awak kena compare lah. Cara dia sama je, cuma cara penulisan jawapan akhir tu hati-hati. Coefficient tu perkali kepada. Okay, itu type ketiga. Last one yang paling selalu orang suka keluar ni lah, independent of X. Kalau boleh lah independent of Y ke, independent of Z ke. It depends on terms yang ada dalam soalan So kalau dia nak independent je, confirm it's to the power of 0. Kuasa kosong benda tu. Alright. Settle untuk specific term. Saya sambung. Okay, hari ni kita masuk learning objective baru. So, semalam kita dah belajar macam mana nak expand bila melibatkan kuasa positif. Kuasa tu very high. Okay. Sekarang kita nak masuk when it comes to negative power. Kuasa awak tu kuasa negatif. Or when it comes to rational power. Kuasa tu kuasa pecahan. Macam mana kita nak expand. Okay. Saya tak pasti dalam nota awak ada yang mana formula, tapi yang tadi saya tengok dia macam pelik sebab dia tak standard dengan level exam punya formula, so saya tulis yang baru. Okay, dia tak adalah tak standard apa dia, kalau exam dia guna AX instead of B tu. So saya tukarlah kat sini. Alright, so kalau nampak je kuasa kita kuasa negatif or fraction, automatically you have to use this formula, the second formula. Kalau yang first formula, A plus B to the power of N. Now we have 1 plus AX to the power of N. N depends on our power lah. N tu sama ada negatif ataupun fraction. Okay, so our formula ni fix ni. 1 plus NAX, lepas tu jadi N minus 1 over 2 factorial AX squared. Dia memang panjang sikit. And then dia naik lagi. N minus 1, N minus 2 over 3 factorial. And then the whole thing cube. And then the list goes on lah. Dia ada dot tu kat situ. Sebab dia takkan berhenti. It goes to sepanjang-panjangnya lah. Awak punya expansion takkan stop. Sebab tu kita ada buat triple dot kat situ. Saya letak formula ni max sampai sini sebab most of the time soalan akan minta paling tinggi first 4 terms. So ini cukup lah. Ada first 4 terms punya formula. Okay, kita nak practice. So now bila dah jawab macam ni, dia ada package. Bila guna je formula ni, kita kena letak validity. So our validity, valid for, ni pun sama, fix modulus of AX less than 1. AX tu nak dapat kat mana? Apa yang ada dalam soalan ni lah, AX kat sini. Itu yang kita kena letak kat dalam modulus tu nanti. Okay, ini general formula. Now kita practice jawab soalan melibatkan expansion. So find the first 4 terms of, we have 1 minus x over 2 to the power of 1 over 3. And then state your value for expansion are valid. Ini validity yang saya cakap tadi lah, valid for tu. Kita kena letak. Alright. So first identify power. So kita dah tahu our power here is fraction 1 over 3. That's why we have to use this formula.
So saya ikut terus masuk satu-satu dalam formula. Dia akan start dengan 1. Fix, dia confirm 1. Plus NAX. Okay, sebelum tu. Kita identify dulu N dengan AX kita. Saya tulis semula. N in this case would be 1/3. AX would be, careful, we have a negative sign there. So awak kena include kan. So we have negative of X/2. Okay, so saya sambung. So formula kita 1 plus NAX. So N times AX, we have 1/3 times negative X/2. Okay, sambung lagi. Plus N minus 1 over 2 factorial times the whole thing AX squared. So X/2 squared. Okay, sambung lagi. Dia up lagi yang kat bahagian fraction tu. So 1/3. 1/3 minus 1. 1/3 minus 2. The whole thing divided by 3 factorial pula. And then AX kita negative X/2 will be cube. Plus triple dot. Triple dot tu kat hujung tu memang kena tulis. Format dia memang macam tu. Kita nak tunjukkan expansion ni goes to infinity. Dia takkan stop. Nah, kalau awak tiba-tiba berhenti, ibarat macam expansion awak tak boleh pergi lagi jauh dah. Okay. Now, semua orang keluarkan calculator. Practice lah tekan calculator sekarang. Sebab selalunya saya tak tahulah kalau korang generation yang terror tekan calculator, ramai yang kat tempat ni, dia tekan-tekan calculator keluar main error. Saya tak tahulah kenapa. Dia kena kawan baik dulu dengan calculator tu Alright, so kita nak simplify. So first term 1 tak ada problem. Second term ni awak memang boleh directly dah darab. Tak ada masalah lah kat situ. Negative X/6. Okay, kita masuk third terms. Ini yang kena hati-hati tekan calculator. So nak selamat tekan satu-satulah. Kita start dengan yang depan dulu. 1/3 times 1/3 minus 1 over 2 factorial. Tekan dulu tu kat dalam calculator. Saya bagi masa sekejap. Yang depan ni je tahu sekejap Yang saya tengah buat kotak tu. Alright. And then yang belakang tu, hati-hatilah. Ini ada X, ada 2 kat bawah. So awak mesti squarekan every terms. Kita ada negatif, so negatif akan hilang. X squared over 4. Okay, sambung lagi. Next one. Tambah lagi. Yang ni pun tekan calculator, practice. 1/3. 1/3 minus 1. 1/3 minus 2. The whole thing divided by 3 factorial. Practice juga tekan calculator. From this, you should get 5/81. Okay, yang belakang tu cube pula. So, hati-hati. Negatif takkan hilang sebab kuasa 3, kuasa ganjil. So, we have negative X cube over 8. Dot, dot, dot. And then we simplify once again. Final answer always in simplest form. So, finally, we will have 1 minus X over 6 minus X squared over 36 minus 5X cube over 81 darab 8, 648 plus triple dot. Okay. So, tulisan yang saya harap semua orang nampaklah tulisan saya pakai lain-lain colour. Yang saya pakai colour hitam, itu tempat yang dapat markah. Okay, memang kita kalau ini keluar ke assignment lah selalunya. Ini memang kita akan check satu-satu lah. First row tu, awak masukkan N yang betul, awak pilih AX yang betul. Everything yang kat dalam box tu, divide by 2 factorial, divide by 3 factorial. Kuasa tu semua betul. Kat situ semua paling sikit biasanya 2 markah. It's 2 to 3 marks lah. Berubah-ubah sikit skema. Biasanya 2 ke 3 markah kat situ. Okay, yang hijau ni,
Ada orang nak tanya soalan ke? Miss, Aha. jawapan akhir dia memang macam tu ke? Ya. Oh, okay. Hmm. Okey, yang tulisan hijau ni tadi saya buat nak praktis awak tekan kalkulator je. Tak ada markah kat sini. Kalau maksudnya tak nak tunjuk pun tak apa, terus keluar jawapan akhir yang third row saya pakai kali hitam semula. Itu final answer. Final answer dia ada lagi satu markah lah. Your final answer must be in simplest form. Okey, nampak bukan macam jawapan akhir. Jawapan akhir ni awak expand. Sebab daripada kuasa 1/3 ni kita expand kan. Dapatlah macam tu. Memanglah jawapan dia akan jadi panjang. Sebab kita kembangkan. Alright. So settle. And then next part. Ingat tadi saya kata formula ni package. Dia mesti berserta dengan validity. Dalam soalan pun minta tadi. Expansion valid for which value of x. So validity. Formula kita fix modulus of AX. So, modulus AX kita apa tadi? Negative of X over 2. Less than 1. Okay. Tak boleh tinggal macam ni. Kita kena buka dia. Kita kena simplify dia. So, kita dah tahu purpose of modulus. Awak akan eliminate negative sign. So, automatic sebenarnya negative tu akan hilang. Okay. Ini tak simplest lagi. Kita kena bukakan dia. Saya naik lagi arrow. So, bila kita open up modulus, apa jadi? Dia akan ada plus minus. So, it lies between -1 up to 1. Yang ni fix. Sentiasa. -1 sampai 1. Dia takkan berubah sebab memang rule kita less than 1 from the beginning. Okay. Last one. Finally. Bila simplest form, kita nak X je kat tengah-tengah. So, kalau saya ada 2 ni over 2, saya nak hilangkan kena darab 2 kan? Sebab tu dia akan jadi finally our X lies between -2 up to 2. Okey ke? Okay, Miss. Okay. So, validity mesti tulis. Dia memang panjang. Tapi dia jangan risau, dia senang je. Formula dah ada, tinggal nak masuk je, hati-hati tekan kalkulator. Itu je. Sebab tu saya cakap topik ni senang tapi leceh. Itu je. Kita praktis lagi sekali. Next question, saya sambung. We have 1 plus 2x to the power of -4. Okay. So, ini kuasa negatif pula. Tadi kuasa pecahan. Okay, the same thing you have to use formula yang kita baru belajar ni lah. So, in this case, our n is -4. Ax kita is 2x. Okay, substitute 1 by 1 into formula. Dia memang start dengan 1 plus nax. So, -4 times 2x plus n minus 1 over 2 factorial. So, -4 minus 1, the whole thing divided by 2 factorial. Lepas tu ax tu squared kan. So we have 2x squared. Okay. Sambung lagi. N minus 1, n minus 2 pula. So -4 minus 1, -4 minus 2. The whole thing divided by upgrade. So dia jadi 3 factorial. And then the whole thing for ax will be cube. Plus triple dot. Ada 3 dot kat hujung tu. Macam tak nampak. Okay. Lepas tu tekanlah kalkulator. Hati-hati. Yang ni saya tak tunjuk satu-satu lah. Awak praktis tadi. Tekan kalkulator. So we have 1 minus 8x. Lepas tu the next thing yang saya tengah boxkan kali hijau ni. -4 times -5. So kita dapat 20. Divide by 2 factorial. So dapat 10. 10 times 4 maksudnya awak akan dapat plus 40x squared kat situ. Tekan je kalkulator semua benda. And then last one, -4 times -5 times -6. Divide by 6 times 8. So kat situ kita akan dapat minus 160 x cube. Plus dot dot dot. Siaplah expansion. Okay. And then last one, jangan lupa validity. So this is valid for modulus of ax. So we have 2x less than 1. Ingat tak boleh tinggal macam ni. Awak kena open up. So it lies between -1 up to 1.
And finally, kita kena tinggalkan single X je kat tengah-tengah. Nak hilangkan 2, kenalah bahagi. So, negative half up to half. Dia kalau power tu biasanya kuasa negatif, cepat sikit lah kita nak tekan kalkulator. Kalau kuasa tu fraction, dia susah sikit lah. Dia tambah kerja sikit nak tekan kalkulator. Kena hati-hati. Okay. Settle. Saya proceed next one. Soalan kita upgrade sikit. Example 34. Find the first 4 terms of the expansion. State the value of validity. Sama juga. Okay. Identify first is kat situ kuasa pecahan. Okay. Apa beza soalan dengan yang tadi? Kenapa nak kena belajar pula yang ni? Problem kita sekarang, depan ni bukan 1. Our general formula, kalau saya tulis balik ke atas tu, is 1 plus AX to the power of N. Tadi example 2 sebelum ni, 2 example before this, kita memang ada 1 kat depan tu. So kita tak ada problem, straight away you can use the formula. Now kita ada problem sebab depan tu bukan 1. So, kita kena paksa. 8 ni mesti jadi 1. Macam mana 8 nak jadi 1? Apa kita nak buat kalau daripada 8 tu saya nak jadikan dia 1? Bagi 8. Yes, good. Kena bahagi 8. But now this is expression kan. Awak punya ni kita tak boleh tiba-tiba nak bahagi 8. So, bahasa matematiknya kita kena faktor keluar 8. Faktorkan keluar 8 tu. So, saya factorize outside 8. Yang dalam bracket means awak kena divide by 8 lah. Sebab kita dah bawa keluar 8. Dia akan jadi 1 minus 3 over 8x. Okay. Sebab macam ni. Alright. So, saya ulang. Saya faktorkan keluar 8. Factorize outside 8. Sebab depan ni saya mesti nak jadikan dia 1. Oh. Alamak. Depan ni saya nak jadikan dia 1. So, factorize outside 8. Yang dalam bracket, you have to divide by 8 lah. That's how we get 1 minus 3, 8 over x. Okay. Next. Yang kita nak expand, yang dalam bracket ni lah kan. Saya highlight semua colour kuning. Dia ni yang kita nak expand. 8 tu tak ada kena-mengena dah. Okay. So, saya kena buka square bracket ni. So, bila buka square bracket, kuasa kena pergi kat satu-satu term. Ini yang selalu student careless. Kat bahagian 8 tu, dia tertinggal nak ambil kuasa. Okay. After that, kita dah boleh simplify lagi sekali. 8 to the power of 1 over 3 is basically 2. And then 1 minus 3 over 8x to the power of 1 over 3. Saya bracketkan colour hijau. Dia ni lah yang sekarang ni kita nak kena expand. 2 tu, dia akan duduk diam-diam je kat luar tu. Okay. So, kita sambung start expansion. Sebentar saya kecilkan sikit skrin. Alright. So, saya sambung ke atas dia akan jadi 2 ada kat depan, jangan usik. So, lepas tu kita start expand. So, dia jadi 1 plus NAX. Oh, terlupa nak tulis. In this case, our A is 1. Apa saya mengarut ni? Sorry. Our AX is negative 3 over 8x. And kita 1 over 3. Okay. Now kita masukkan dalam expansion. So 1 plus NAX. So 1 over 3. Negative 3 over 8x. Ni banyak pecahan. Hati-hati masa nak tekan calculator nanti. Sambung lagi. N minus 1 pula. So 1 over 3. 1 over 3 minus 1. The whole thing divided by 2 factorial. And then our AX must be squared. Sambung lagi. Now, our last one, dia nak up to 4 terms. So, 1 over 3. 1 over 3 minus 1. 1 over 3 minus 2. The whole thing divided by 3 factorial. And then AX kita cube. Plus dot. Okay.
Ini satu-satu saya ulang semula. Dia kena tulis dengan lengkap. Jangan skip step. Ini markah ni. Sekurang-kurangnya ada 2 markah kat sini. Yang factorize outside ni pun ada 2 markah. Kalau soalan ni markah dia lagi banyak daripada soalan sebelum tadi. Sebab kita ada proses simplify dulu before start expansion. Okay. And then simplify. Tekanlah calculator lah kat situ. Tak ada masalah. So we have 1 minus x over 8. Yang ni practice ya. Saya ulang, practice lah banyak kali tekan calculator. Make sure awak berjaya dapat jawapan sama dengan saya. Jangan keluar make error. Tapi normally siapa yang pakai calculator ES ataupun class width, dia memang boleh masukkan fraction cantik macam tu. So dia jarang dapat make error. Yang selalu dapat make error siapa pakai 570MS. Yang calculator hitam tu. Yang tu selalu dapat make error kat sini. Sebab tak jaga bracket. Okay. Dah siap expansion. Last part, kita tak boleh tinggal jawapan ni. Kita kena buka bracket tu. Kembangkan dia. So, we have 2 minus x over 4 minus x squared over 32. Last one minus 5x cubed over 768. Siap. Okay. Sebelum habis, jangan lupa kena tulis validity. So, this is valid for modulus AX kita. So, 3 over 8X. Saya terus letak positif je lah walaupun dia negatif sebab kita dah tahu kan kalau ada modulus confirm negatif hilang. So, saya tak ada tulis negatif saya skip terus yang tu. So, modulus of AX less than 1. Jangan lupa kita kena buka benda ni. So, this last between negative 1 up to 1. And then finally, kita kena tinggalkan single x in the middle. So, our x is actually lies between negative 8 over 3 up to 8 over 3. Paling sikit kalau soalan macam ni biasanya around 8 marks. Lebih kurang. Plus minus 8 markah. Oh, madam. Yes. Yang valid tu 3/8 tu kita ambil daripada yang kita dah keluarkan 8 tu Aha. Tempat AX kita. Oh, So okay. tadi kita dah introduce kan AX ni memang confirm yang ni. Ya. Okay. Oh, okay. Betul. Hati-hati yang ni betul. Yang ni pun selalu student tersalah sebab dia pergi ambil kat original question. Yang dia tak boleh lah sebab original ni kita tak expand benda ni. Kita expand yang 1 minus 3 over 8 je. So sebab tu AX kita negative 3 over 8 lah. Tak boleh ambil 3. Kalau ambil 3 je salah nanti. Okay, thank you Miss. Alright. Saya sambung. Boleh saya sambung? Miss nak tanya. Aha. Kan yang ni kan soalan minta 4 term kan. Boleh jadi ke dia minta term yang lain? Contoh macam 5 term ke 3 term ke? Dia boleh minta lagi kurang lah selalunya. Saya tak pernah jumpa lagi dia minta sampai 5 terms panjang sangat. Kadang-kadang soalan minta sampai 3 terms je. Kalau 3 terms cukup sampai yang 2 factorial ni lah. Sampai situ je Miss. Cukup. Betul. Kalau dia minta 3 terms sampai situ. Okay, terima kasih Miss. Okay. Okay, saya sambung. Kita praktis lagi sekali soalan yang depan dia bukan 1. Okay, we have 1 over 2 plus 3x. Ini macam tak ada berkuasa kan? Tak nampak kuasa dia apa. Ini pun hati-hatilah selalu student tiba-tiba careless munculkan kuasa tu. So, this is actually 2 plus 3x, the whole thing to the power of negative 1. Okay, now once again because our power is negative, we have to use 1 plus ax punya formula. Tapi kita ada problem sebab depan dia bukan 1. So, kita kena factorize keluar 2. The same concept as before. So, saya factorize 2 outside means inside our bracket dia kena bahagi 2. So, 2 bahagi 2 dapat 1. 3 bahagi 2 dapatlah 3/2. Last one, kita nak expand yang ada dalam round bracket tu je. So, saya kena buka square bracket. Ingat kuasa kena pergi setiap satu. Kuasa tu kena adil sentiasa. So, 2 to the power of negative 1. 1 plus 3 over 2x to the power of negative 1.
Okay, now kita dah boleh start expand. So, yang kat depan tu, to the power of negative 1, saya terus simplify jadi half ya. From here, our n is negative 1. Ax is 3 over 2x. So, saya masuk terus dalam formula. We start with 1 plus nax. So, negative 1, 3 over 2x. And then kita start yang ada bahagi tu. So, negative 1 minus 2 bahagi 2 factorial. And then ax kita kena squared. Lepas tu kita ulang lagi sekali untuk 3 factorial pula. So, negative 1 minus 2, negative 1 minus 3. The whole thing divided by 3 factorial. And then ax kita kena kuasa 3 pula. Dot, dot, dot. Saya ada dot, dot, dot. Hujung tu tutup bracket tak muat dah. Alright. Then kita simplify. So, 1 minus 3 over 2x plus 9 over 4x squared minus 27 over 8x cubed. Last one, open up our last bracket there. Jangan tinggalkan constant depan tu seorang-seorang. Multiply inside. So we have half minus 3/4 of x plus 9 over 8x squared minus 27 over 16x cubed. Okay, settled. And then jangan lupa validity. Validity saya tulis kat atas lah ya, tak muat dah. So this is valid for, ingat kita kena ambil kat tempat AX sebab tu biasanya definekanlah AX awak tu sebelum awak start expansion. So this is valid for 3 over 2x less than 1. Open up modulus, so we have negative 1 up to 1. Tinggalkan x sorang-sorang kat tengah-tengah. So, it lies between negative 2 over 3 up to 2 over 3. Okay, siap expansion. Saya sambung? Boleh? Boleh sambung? Ada lagi 2 soalan. Boleh, Miss. Alright. So, soalan kita, kalau bukan exam lah, ni saya very sure confirm pattern macam ni keluar masa assignment. Sebab soalan ni, topik ni tak keluar exam kan, dia keluar kat assignment. Saya confirm pattern macam ni keluar kat assignment. Dia tak berhenti kat tadi, sampai expansion dia ada sambung pula. Application of it is basically we have to find the value based on expansion. Contohnya macam example 35. So, find the first 4 terms of the expansion. Ini yang kita baru belajar, kita belajar expand. Tak ada masalah. Okay. So, itu yang saya dah buat lah. Saya dah buat siap-siap. Ini kita belajar semalam sebab kuasa kita positif. So, bila kuasa positif, kena guna first formula yang belajar semalam. Yang ada NCR tu. So, saya dah buka lah. Okay, dapat expansion Saya skip yang ni. Okay, hence. Saya tak pasti awak dah pernah jumpa tak word hence. Hence ni maksudnya, kita nak jawab soalan ni, mesti guna previous part. So, find the value of 1.01 to the power of 6 correct to 4 decimal places. Okay. So, selalunya student kat sini, dia ambil jalan mudah, dia ignore word hence tu. Find value. 1.0106 ni awak tekan je terus calculator kan. Memanglah terus keluar jawapan. Tapi tak boleh kat sini because we have word hence. Hati-hati. Hence, sometimes kita ada therefore ataupun if. Kalau nampak ada perkataan macam ni, dia maksudnya kena guna previous part. So, we have to find this based on our expansion. Okay, nak cari ni ada 2 step. Step number 1, kita kena cari dulu value of x. Sebab kita nak cari nilai ni 1.01 guna expansion. Dalam expansion ada x. So, kita kena cari dulu x tu nak ganti berapa. Okay, so cari x macam mana, kita compare je apa yang dia nak dengan apa yang kita dah expand. So, soalan nak 1.01 to the power of 6. Expansion kita tadi tajuk dia 1 plus x over 5 to the power of 6.
most of the time jangan risau soalan tu kuasa dia confirm sama. Dia takkan bagi kuasa yang berbeza. So, for sure, kuasa memang awak boleh cancel out terus. And then simplify directly from there lah. Awak carilah X dia berapa. In this case, our X ni tolak 1 darab 5 akan dapat 0.05. Okay So itu first step. Next dah settle, kita masuk step number 2. So step number 2, X yang awak dah dapat tadi, sub X both side. Kita substitutekan dalam expansion kita. Kiri, kanan. Dua-dua kena tunjuk awak masukkan. Kalau kalau assignment, kiri awak masuk ada satu markah, kanan awak masuk ada lagi satu markah. So kena tunjuk substitute on both sides. So we have 1 plus 0.05 over 5 to the power of 6. And then yang bahagian kiri panjang-panjang expansion ni pun saya gantilah X tu. So we have 1 plus 6 over 5 times 0.05 plus 3 over 5 times 0.05 squared plus 4 over 25 0.05 cube. Okay. And then tekanlah calculator. Untuk kiri ni sebab kita nak jadikan tajuk apa yang soalan nak, kuasa 6 tu janganlah tekan. Tekan yang dalam bracket je. So awak akan dapat 1.01 to the power of 6. And then our right side, bahagian kiri kanan ni, semua yang panjang ni awak tekanlah calculator. So saya terus je lah ya. Tekan calculator kat sini, kita akan dapat 1.06152. Ada lagi tak panjang tak? Praktis lah tekan calculator bersama-sama. Patutnya yang ni tak adalah dapat main error. Sekejap ya, saya pun tekan calculator. Takut jawapan saya tu salah. Oh betul. So 1.06152. Okay. Last part. Dalam soalan sentiasa bagi tahu most of the time dia nak berapa decimal. So soalan ni nak 4 decimal places. So awak round off lah ke 4 tempat perpuluhan. Yang decimal places ni dia tak semestinya minta 4. Dia boleh je minta 5 decimal or 3 decimal. Ataupun dia minta significant figure, angka bererti. Boleh juga. Yang tu berubah-ubah, fleksibel. Awak kena ikut arahan soalan lah. Okay. So ini pattern pertama. Soalan famous macam ni. So inilah applicationnya. Kalau awak tertanya-tanya, kenapa calculator tekan je terus keluar jawapan kan? Kalau calculator ni 1.01 kuasa 6, awak tekan. Confirm keluar yang panjang ni. 1.06152. Okay. Macam mana calculator boleh terus macam tu? Dia dah pakai coding. Expansion yang kita buat panjang-panjang tadi ada dah dalam coding calculator kita. Sebab itulah kita dah boleh dah dapat terus jawapan. Kira ini cara manually nak cari kalau tak ada calculator. So expansion yang panjang-panjang ni lah yang saya tulis kali hijau, itu semua dah ada dalam coding calculator kita. Saya sambung next example. Okay, ini pattern yang kedua. Saya pakai second formula pula lah, saya pilih punya soalan. So, expand 1 minus 2x to the power of half. So, saya dah siap-siap dah buat yang kali hijau. Ini yang kita baru belajar tadi using the second formula because we have fraction in our power. Okay. State the value expansion is valid. Itu soalan kedua, validity kita. So, sama macam tadi. Tulis je lah, this is valid for our AX. So, in this case, 2x less than 1. Open up this one, so negative 1 up to 1. So finally our x lies between negative half up to half. Okay, settle soalan kedua. Next, by letting 1 over 100 in the series ataupun in the expansion, evaluate set 2. Correct to 5 decimal places. Okay. Yang ni soalan dia lain sikit. Tadi dia terus suruh cari guna expansion. X tu kita kena cari sendiri. Ini pattern yang kedua.
senang sikit lah. Dia dah bagi tahu siap-siap dah. X tu berapa? Alamak, saya highlight tak jumpa. X tu 1/100. Dia kata gantikan X ni 1/100 into our expansion. Lepas ganti, kita kena cari root 2 berapa. So mesti guna expansion lah juga sebab dia dah suruh substitute. Kalau root 2 tu tekan calculator memanglah jumpa jawapan juga kan sebenarnya. Tapi tak boleh untuk soalan ni. Okay. So saya sambung. Sama macam tadi. Now kita kena substitute X over 1/100 both side. Sama je. Biasanya kiri ada markah, kanan pun ada markah. So ganti dua-dua, tunjuk. Kita kena tunjuk kita pandai kat sini. Alright. And then kanan pun saya ganti. Easy mark kat sini. Markah senang. Kan? Ganti je dapat markah. Kiri ada satu markah, kanan ada satu markah. So, janganlah buang markah. Okay. After that, yang bahagian kiri ni awak boleh tekan calculator. So, 1 tolak 2/100 kuasa setengah. Kalau tekan kalkulator, awak akan jumpa terus dengan kuasa setengah tu perpuluhan terus. Sama konsep macam tadi. Jangan tekan kalkulator dulu yang kuasa tu. Tekan yang dalam bracket je dulu. Okay. So yang dalam bracket bila awak tekan kalkulator akan dapat 49/50. Yang bahagian kanan, panjang-panjang tu tekanlah kalkulator terus. So from there, it's 0.9899495. Biasanya kat sini calculation kita kena ambil panjang banyak dulu tempat perpuluhan dia. Last step baru kita round off ikut arahan soalan. Okay. Now, kita ada set of 49/50 ni. Kan to the power of half. Tapi soalan tak nak ni. Kita patah balik. Soalan tadi nak set 2. Maksudnya on our left side kita kena munculkan set 2 tu. Okay. Sekarang 49/50 awak boleh tekan calculator. Dengan set sekali. So set 49/50. Siapa yang calculator dia bukan MS tak ada masalah. Kalau siapa yang MS awak kena buat manually. So tekan calculator terus akan jumpa 7 set 2/10. So from there set 2 dah muncul. So sebab soalan nak set 2, saya tinggalkanlah set 2 as our main term. Single term on our left side. So the whole thing on our right side have to multiply by 10. And then the whole thing divided by 7. So finally our answer akan dapat 1.41421 sebab soalan minta 5 decimal places. So this kind of pattern, this type of pattern question paling sikit biasanya around 11. Markah dia 11 to 13. Something like that lah markah. Markah banyak ni. So saya jamin assignment keluarlah soalan macam ni. So kena hati-hati kat sini ni soalan famous lah. Soalan favourite untuk binomial expansion. Kena expand. Lepas tu kena cari apa yang dia nak. Soalan ada 2 pattern. Satu pattern yang kita buat first tadi. Saya patah balik. Dia tak bagi X. Awak kena cari dulu. Step number 1 cari X. Step number 2 baru awak mau gantikan kiri kanan dapat jawapan. Second pattern what we have learned just now lah. Dia akan terus bagi nilai X dalam soalan. Awak ganti je kiri kanan terus dapat jawapan. Make sure munculkan apa yang dia nak lah kat situ. Okay, ada soalan? Kalau tak ada, kita habiskan kuliah kita hari ni kat sini. Minggu depan kita masuk topik 4. Matrices. Okay.